Susulan tular kejadian ban pecah di Alu Pongsu, Bagan Serai. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Bagan Serai, Abdul Nasir Jalil, ketika dihubungi RTM mengesahkan perkara tersebut. Menurut beliau, kejadian itu dipercayai berpunca daripada hujan lebat berterusan sejak Rabu lalu. Misalnya hujan lebat yang Rabu, kemudian semalam berterusan sehingga air di kolam Bukit Merah pun telah melimpah keluar. Kemudian dia mula pergi bertakung pada satu kawasan lah. Apabila kawasan itu tak dapat menampung air yang banyak tadi itu, dia telah merebakkan lah penebat banjir yang dikatakan ban itu. Dalam pada itu, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD Kerian memaklumkan satu pusat pembinaan sementara dibuka di Sekolah Kebangsaan Cangkat Lobak pada pukul 3.30 petang tadi. Ia sebagai persediaan berikutan paras air yang semakin meningkat di kawasan kediaman di Kampung Matang Tengah dan kawasan sekitar.